리트론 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 이제 리트론 몇 가나 이제 아 Bagi tu, kan? Macam mana nampak? Dia nampak kita, dia lari dah. Warna macam kau tu. Nyorok ke? Dia berlari tadi, cuba hidup. Tunduk, kau try attack dulu, aku jauh. Tak aku nampak kau. Ya. Ah, Zafri, kepung belah kiri. Ya, ada dua ekor lah. Lek lah. Ni orang coming ni, coming datang. Ah tu. Segar tu. Yang mana ni, depan ni? Mana-mana. Gigit. Ada kata kaki. Okey dah, biar. Patah balik. Okey, aku datang. Aku datang. Jaga ke Joy? Dia boleh lari, kita jangan lari. Yang hitam. Tolong aku. Yang hitam. Hei. Jangan lari. Hei, body down lah. Makan cepat. Lepas tu bunuh dia. Lambat lah tu, besar tu. Dia tinggal tulang pun dah boleh bunuh dia lah. Kenapa tu